Salam sejahtera, nama saya Mariam Mokhtar. Pada 15 Julai, Banduan Najib Abdul Razak kata yang Malaysia tidak akan menderita ditimpa nasib yang malang seperti Sri Lanka. Pada 19 Julai, Menteri Kewangan Zafrul Abdul Aziz beri jaminan bahawa Malaysia tidak akan bankrupt seperti Sri Lanka. Beliau berkata, ekonomi Malaysia masih stabil. Tetapi ramai orang tidak setuju dengan pendapat kedua-dua mereka ni. Rakyat kata, lihat saja ekonomi negara yang semakin merosot, nilai mata wang ringgit yang semakin rendah, inflasi yang tinggi ke langit dan pemimpin yang tak malu makan rasuah. Ingat tak yang mungkin saya ingat 1 tahun yang lepas, Presiden Gotabaya Rajapaksa di Sri Lanka juga telah beritahu rakyat Sri Lanka bahawa keadaan dalam negara terkawal. Tetapi, lihat apa yang berlaku pada mereka sekarang. Sebelum memahami kemungkinan berlakunya ketidakstabilan di Malaysia, kita mesti bandingkan keadaan di Sri Lanka dan juga di Malaysia. Perkara ini kita tidak boleh abaikan lagi. Yang nombor 1, ya. Majoriti kaum Sinhalese mengenakan dasar kaum yang diskriminasi orang-orang Tamil dan kaum yang lain. Secara kebetulan ini dilakukan untuk mengimbangi situasi sosioekonomi di mana orang-orang Tamil yang lebih bermotivasi dan teratur memegang jawatan penting dalam kerajaan dan perdagangan. Tamil Jaffna kuat bekerja, ada lebih berpendidikan, keusahawan dan akal. Tetapi kaum Sinhalese lebih santai. Yang kedua, kerajaan Sinhalese jadikan Sinhalese sebagai bahasa rasmi dan pegawai berpendidikan Sinhalese telah mengambil alih semua jabatan kerajaan. Yang ketiga, walaupun perlembagaan memberi kebebasan pemikiran, hati nurani dan agama, termasuk kebebasan untuk mengubah agama, terdapat diskriminasi sistematik dan penganiayaan terhadap minoriti agama. Perusuh yang digalakkan oleh ahli politik nasionalis Sinhalese yang ada talian rapat dengan parti pemerintah dan ditegaskan oleh ekstremis agama telah menyerang dan merosakkan masjid dan perniagaan milik orang Muslim. Bukan saja umat Islam yang mengalami diskriminasi dan penganiayaan agama. Terdapat hampir 100 kes yang didokumentkan oleh gereja dan orang Kristian yang diserang oleh perusuh. Seorang biarawan Buddha, Gana Saratero, menyeru untuk membentangkan kematian umat Islam atas kejadian yang tidak berasas. Ini telah didokumentkan. Ini hanya 2 kes insiden, tetapi banyak lagi. Yang keempat, orang Tamil dan yang bukan Sinhalese dijadikan warga negara kelas kedua. Yang kelima, ramai telah berhijrah untuk melarikan diri dari diskriminasi kaum di Sri Lanka. Yang keenam, pada mulanya Sinhalese tak peduli sangat kerana perubahan itu tidak menjejaskan mereka. Pembahagian kaum di antara mereka dan orang-orang Tamil bermakna mereka tidak payah bimbangkan diri mereka atas apa yang berlaku kepada orang-orang Tamil. Mereka juga menutup mata tentang penyalahgunaan kuasa dan rasuah kerana yang lakukan semua ini dari kaum mereka sendiri dan juga sama agama dengan mereka. Yang ketujuh, rasuah secara besar-besaran menjadi perkara biasa saja. Ahli politik yang memerintah negara yang juga mencuri dari rakyat. Dan hari ini Sri Lanka sudah bankrupt.
Kesan dari 1 dekad peperangan saudara termasuk salah urus dan kleptokrasi telah menguji ketahanan rakyat biasa Sri Lanka, iaitu kedua-dua kaum Sinhalese dan Tamil. Sekarang, sebagai satu bangsa, mereka ni, dan bukan sebagai kaum Sinhalese atau kaum Tamil, rakyat Sri Lanka telah melawan pemimpin mereka. Kaum Sinhalese telah menyedari bahawa menjadi bangsa ketuanan tidak ada maknanya kerana mereka tidak kongsi manfaat yang sama dengan pemimpin politik dan Sinhalese yang kaya raya. Akhirnya, kaum Sinhalese baru sedar yang sikap tidak peduli mereka selama ini terhadap penyalahgunaan kuasa, rasuah dan ketidakadilan yang dilakukan pada orang-orang Tamil telah menghancurkan satu Sri Lanka. Jadi anda patut memerhatikan yang Sri Lanka dan Malaysia banyak perkara yang hampir sama. Nombor 1, negara Malaysia dibahagikan kepada 2. Majoriti orang Melayu dengan keistimewaan dan selebihnya. Yang lain-lain tu kelas kedua. Ini sama di Sri Lanka antara Sinhalese dan orang Tamil. Yang kedua, kerajaan Melayu memperkenalkan dasar diskriminasi perkauman. Ini serupa dengan apa yang berlaku di Sri Lanka. Yang ketiga, kami mempunyai diskriminasi agama walaupun kebebasan ibadat dijamin oleh perlembagaan. Ekstremis Muslim mengancam yang lain seperti insiden kepala lembu dan lain-lain ni. Jadi semakin banyak pihak berkuasa telah mengenakan peraturan Islam untuk mempengaruhi kehidupan sosial dan budaya orang bukan Islam. Ini juga berlaku di Sri Lanka. Sri Lanka mempunyai imam ekstremis yang menyebarkan kebencian dan diskriminasi, tetapi kita juga di Malaysia mempunyai mufti dan seorang pengkhutbah Muslim India yang membuat kenyataan pembakar tentang Hindu dan tentang perayaan bukan Islam. Yang keempat, orang Melayu menguasai semua jabatan kerajaan serta angkatan bersenjata. Di Sri Lanka, kaum Sinhalese menguasai kerajaan Sri Lanka. Yang kelima, ramai ketuanan Melayu ingin bahasa Melayu saja diguna. Sama seperti kaum Sinhalese ingin bahasa mereka saja diguna. Yang keenam, mereka yang berkuasa menyalahgunakan kedudukan mereka. Dana awam kena risiko dari kegiatan pemimpin yang tamak. Ahli politik parti yang berkuasa di Sri Lanka telah memusnahkan negara. Sama juga di Malaysia. Hanya perbezaan yang kita tidak mengisytiharkan muflis, namun tetapi kita telah beri generasi muda kita satu masa depan dengan hutang yang mereka mungkin tidak dapat membayar balik. Yang ketujuh, majoriti orang Melayu kekal miskin walaupun menjadi bangsa yang pemimpin galak panggil ketuanan Melayu. Sama seperti Sinhalese di mana orang ramai tidak dapat manfaat negara. Malaysia belum sampai ke tahap Sri Lanka, tetapi kita laju menuju ke arah itu. Sekarang ni, kerajaan Sri Lanka telah runtuh disebabkan rasuah. Mungkin ini ajal tindakan yang terbaik. Macam mana boleh kekalkan negara yang dibahagikan, di mana pemimpin menyalahgunakan kuasa dan rasuah kerap berlaku, di mana orang kaya menjadi lebih kaya dan golongan miskin menjadi lebih miskin. Dari sisi positif, Sri Lanka boleh membina semula asas baru. That means they can make a fresh start tanpa perkauman atau diskriminasi agama, di mana semua kaum adalah Sri Lanka dan bukan Sinhalese ataupun Tamil.
Ia akan mengambil masa, tetapi negara akan bangkit semula dan berjaya. Pembahagian dan pertalian antara kaum akan sembuh. Ramai orang percaya yang sesuatu keadaan akan jadi lebih teruk sebelum ia pulih semula. Mereka mengatakan ia paling gelap sebelum subuh. A new dawn beckons Sri Lanka. Sementara itu, Malaysia kuat menampal retak yang berlaku dalam tempurung kita ni, di mana rakyat berada di bawahnya. Kami suka buat slogan yang tidak bermakna seperti keluarga Malaysia ataupun One Malaysia. Buat apa keluarga Malaysia di mana ibu bapa hanya bermain dengan anak kegemaran mereka, the favourite child. Kanak-kanak yang ibu bapa gemar, the favourite children, diberi segala-galanya dan ibu bapa tak tegur anak tu walaupun ia telah mencuri atau membuli adik-beradik yang lain. Kanak-kanak lain, walaupun telah bekerja keras, dibuat seperti anak angkat. Tidak ada bangunan yang akan tahan lama jika ia dibina dengan asas yang reput dan tidak kuat. Sama juga di Malaysia. Kita tidak dapat teruskan sebagai negara mereka dan kami. Them and us. We cannot continue as a nation that divides us. Them and us. Adakah negara ini akan menjadi Sri Lanka yang lagi satu? Saya harap tidak. Malaysia boleh diselamatkan jika kita ambil tindakan sekarang ni juga. Saya percaya yang terdapat muhibah yang cukup di kalangan rakyat Malaysia. Terdapat berjuta-juta orang Malaysia yang baik dan jujur. Kami memerlukan semua rakyat dari berbilang bangsa, kaum dan agama, tak kisah kaya atau miskin, lelaki atau perempuan, tua atau muda, untuk membina negara ini sekali lagi. Kami mempunyai peluang untuk menukar haluan negara ini secara aman di PRU 15 dan kita mesti merebutnya dengan penuh keyakinan dan semangat. Terima kasih kerana sudi menonton. Jumpa lagi. Kalau anda suka video saya, sila tekan like dan subscribe pada channel YouTube saya. Pertimbangkan menyertai laman Patreon saya. Terima kasih.